Timbalan Perdana Menteri menjelaskan laporan bertajuk 20 Years Too Many, A Call to Stop the Secret Watchlist FBI yang memperincikan agensi penguatkuasa AS itu didakwa menggunakan pengkalan data saringan keganasan yang menyasarkan umat Islam sebenarnya disalah tafsir pihak tertentu. Beliau berkata menuduh individu yang mempunyai nama Islam sebagai pengganas adalah isu salah tafsiran dan prasangka. Memetik laporan berita harian, nama saya Ahmad tetapi saya bukan pengganas. Itu reaksi Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berhubung laporan sebuah kumpulan Islam di Amerika Syarikat yang mendedahkan majoriti atau 98% nama dalam senarai pemantauan Biro Penyiasatan Persekutuan terdiri daripada nama orang Islam. Jelasnya dasar AS mengenai hal itu adalah jelas lagi nyata kerana ia langsung tiada kaitan dengan sentimen atau prejudis terhadap sesuatu kaum dan agama. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan persidangan pertubuhan Akademi Kebangsaan Biro Siasatan Persekutuan bahagian Asia Pasifik ke-23 di sini hari ini. Mengulas kehadiran wakil FBI dalam program hari ini yang memungkinkan ada pertemuan khas bagi membincangkan perkembangan terkini ahli perniagaan dalam buruan Lotek Joe atau Jolo, Ahmad Zahid tidak mengia atau menidakkan. Sebaliknya beliau berkata isu berkaitan Jolo itu tidak sesuai dibincangkan pada program yang dihadirinya hari ini.